menerima Roh Kudus dan menjadi saksi Kristus. Dalam Injil Yohanes ada tertulis, Yesus berkata-kata tentang Roh Allah yang akan diterima oleh orang yang percaya kepadanya. Pada masa itu, Roh Allah belum diberikan, karena Yesus belum dipermuliakan melalui kematian dan kebangkitannya. Yesus berjanji bahwa Roh Kudus Allah akan memuaskan dahaga atau keinginan terdalam semua yang beriman kepada Yesus Kristus. Walau bagaimanapun, ramai orang Kristen tidak memahami Roh Kudus atau bagaimana mengalami hadirat Tuhan setiap hari dalam hidup mereka. Apakah itu Roh Kudus? Roh Kudus ialah kehadiran kekal Tuhan dalam diri kita. Yesus berkata, "Aku akan memohon kepada Bapa, dan Bapa akan memberi kamu penolong lain yang akan bersama-sama kamu selama-lamanya. Dia Roh Allah yang menunjukkan apa yang benar tentang Allah." Apakah yang kita boleh perolehi daripada Roh Kudus? Dalam 1 Korintus bab 2 ayat 12. Kita tidak menerima roh dunia ini, tetapi kita menerima Roh Allah, supaya kita mengetahui semua yang telah dikurniakan Allah kepada kita dan mengalami semua yang Allah telah berikan kepada kita. Roh Kudus juga memberi kita kehidupan rohani yang baru dan tulen, memberi jaminan untuk menjadi anak Tuhan dan kasih Tuhan yang tak terhingga. 1 Korintus bab 2 ayat 14. Sesiapa yang tidak mempunyai Roh Allah tidak dapat menerima kurnia daripada Roh Allah, kerana orang seperti itu tidak dapat memahaminya dan menganggapnya suatu kebodohan sahaja. Kurnia daripada Roh Allah hanya dapat dinilai secara rohani, tetapi sesiapa yang mempunyai Roh Allah dapat menilai segala sesuatu. Kita mempunyai fikiran Kristus. Orang yang hidup menurut kehendak Roh Allah, fikiran mereka juga dikuasai oleh Roh Allah. Biarlah Roh Allah memimpin hidup kamu dan janganlah hidup menurut keinginan tabiat manusia. Roh Allah telah memberikan hidup baru kepada kita. Oleh itu, Dia juga harus menguasai hidup kita. Dengan itulah kita memiliki keupayaan untuk menjalani hidup yang berkenan kepada Tuhan. Kita mengalami hubungan yang mesra dengan Tuhan dan menikmati segala yang Dia berikan kepada kita. Inilah hasilnya jika orang dipimpin oleh Roh Allah. Mereka saling mengasihi, bersukacita, hidup rukun, sabar, berbudi, baik hati, setia, rendah hati, dan dapat mengawal diri. Dan hal itu terjadi kepada para rasul Yesus. Pada malam terakhir sebelum Yesus Kristus ditangkap dan kemudian disalibkan, Dia memberitahukan kepada murid-muridnya tentang kedatangan Roh Kudus sebagai suatu janji penyertaan. Dan setelah 50 hari kebangkitan Yesus Kristus pada hari Pentakosta, Roh Kudus dicurahkan sesuai dengan yang dijanjikan Yesus sesudah kenaikannya ke syurga. Dan ketika mereka sedang berdoa, goyanglah tempat mereka berkumpul itu, dan mereka semua penuh dengan Roh Kudus. Lalu mereka memberitakan firman Allah dengan berani. Melalui kisah para rasul, kita juga dapat mempelajari dan memahami mengapa pentingnya untuk kita hidup dalam satu komuniti seiman, berdoa bersama dan bersaksi tentang Yesus Kristus kepada orang ramai, seperti yang tertulis dalam kisah para rasul bab 2 ayat 42 hingga 47. Dengan tekun mereka menerima ajaran daripada rasul-rasul. Mereka hidup bersaudara, makan bersama-sama dan berdoa bersama-sama. Banyak mukjizat dan keajaiban yang dilakukan oleh rasul-rasul itu, sehingga semua orang kagum dan takut. Semua pengikut Kristus berkumpul dengan penuh keakraban dan mereka berkongsi milik. Mereka menjual harta milik dan membagi-bagikan wang itu di kalangan mereka menurut keperluan masing-masing. Tiap-tiap hari mereka berkumpul di rumah Tuhan dan mereka makan bersama di rumah mereka dengan sukacita dan rendah hati. Mereka memuji Allah dan mereka dihormati oleh semua orang. Tiap-tiap hari Tuhan menambah bilangan mereka dengan orang yang diselamatkan oleh Allah. Maka dengan itu, saudara dan saudari seiman, marilah kita hidup berkumpul dalam satu komuniti, menerima Roh Kudus dan menjadi saksi Kristus. Amin.